Hi, Assalamualaikum. So, hari ni kita live dekat mana? Sepang eh? Kota Warisan. So, kita ada special guest. Okay, sebelah Nani ni ada special guest. So, nama dia Alin. So, hari ni kita jumpa, kita nak share testimoni Alin yang sangat awesome. Okay. So, saya bagi Alin untuk introduce dia punya, memperkenalkan diri dia. Hai, Assalamualaikum. Dengar? Okay. Saya Alin, seorang housewife lah. Housewife, ex-stewardess, sekarang dah student pension. And sekarang buat home baker. I ada masalah. Okay, I ada masalah sleep days since April. Di punca dia sebab banyak buat kuih lah ni. Asyik tunduk, bending, bangun, tiba-tiba sakit. Sakit tu yang kronik jugalah, kira macam nak jalan pun memang sakit, nak bangun pun sakit. So most of the time I banyak baring, nak bagi rehat muscle. So dah tu daripada April, Mei, Jun, Julai, I think last month baru start pakai ya. Tiga minggu eh baru start. Apa treatment yang sebelum okay. Before Alora Pants tu I buat massage lah. I pergi massage and then buat physio. So improvement dia kurang sikit lah. Kurang sikit. So kalau sakit tak tahan sakit tu memang kena telan painkiller. And then bila kenal Alora Pants, siapa yang Ali kenal daripada siapa? From my sister. Okay, from my sister. Dia kata okay, why not you try this, because dia tak tahan tengok kita sakit. So bila orang-orang yang dekat dengan kita tahu lah macam kita sakit tu kan, dia macam apa kerja pun jadi tak kena. Semua tak boleh buat. So and then bila dah try tu, lama ni pakai? Baru 3 minggu. So, apa yang you rasa lepas you pakai? Okay, the first 3 days tu actually the trigger sakit tau. Sakit yang, sakit lah, sakit tak boleh nak gerak kan. I off kejap, satu hari tak pakai. So, cakap, my sister marah, kata pakai terus kan, pakai terus. So, memang siang malam pakai, 3 hari first memang pakai siang malam. Lepas tu bila off sehari bagi rehat sekejap, so pakai balik. Alhamdulillah, kalau sebelum ni nak bila nak solat tu lah, nak rukuk, nak bangun, nak sujud, sakit, memang sakit. Bila tunduk-tunduk tu memang sakit. Alhamdulillah, the first second week tu sihat. Kira dah boleh lah, jalan laju-laju semua tu. So Alin tadi ada cakap Alin ada migraine, ada rasa kebas-kebas kan. So berapa lama dah migraine, and then apa kesan dia pasti pakai Alora Pants? Migraine saya memang dah lama. Dia paling kronik tu once a week, memang macam tak lari lah kena migraine. Once a week, every week katakan. Every week mesti kena migraine. Sebab tak cukup rehat. Tak cukup rehat, and then lepas tu bila migraine ni kacau lah, kita nak tidur pun tak boleh. Kan? Lepas tu bila pakai ni ada, tak ingat dah bila kena migraine last. Tiba-tiba macam yes. Tak kena migraine. Sekarang dah kiranya 3 minggu. 3 minggu. 3 minggu tak kena lagi. Tak ada migraine. Okay. Kalau tak memang setiap minggu tu memang telan ubat jelah. Kebas tu? Kebas pun dah tak ada dah. Kalau kebas because of the sleep disc kot, I kebas tu. I kebas kaki sampai hujung kaki tau. So at one time tak kena sampai terbaring kat dapur. Because tak ada siapa nak tolong. Macam bila-bila dah pakai seluar ni, dia tak ada rasa kebas tu. Macam okey lah, macam boleh lah buat kerja macam normal, macam orang sihat. Home baker kan. Yes, home baker ni banyak berdiri. Yes, kita Alora Pants tu banyak membantu. Sangat. So, okay, so apa advice Alin? Advice orang yang mungkin ada yang ada masalah macam Alin, ataupun mungkin yang tercari-cari solution untuk sihat. My advice, try lah Alora Pants ni. Jangan rasa tak agak-agak. Mungkin you rasa
I don't know, dia macam kita bila kita tak cuba, kita tak tahu. And then one more thing, kita punya kesihatan tu lah. You have to put your health as a priority first. Yes. Okay. Alright. So thank you, Arlene. So itu pengalaman, okay? Pengalaman yang Arlene sendiri dapat after 3 weeks. The 3 weeks pakai Alura pants consistently. Dia pakai and then dia boleh dari segi sleep disk dah reduce dia punya kesakitan and then migraine dia totally 3 weeks dah hilang and then kebas-kebas kaki pun dah berkurangan. So that one is Alhamdulillah. So thank you Arlene sebab sharing kan, mungkin ada